Okay, Assalamualaikum everyone. So hari ini kita akan buat revision on your SPM syllabus regarding number of molecules, number of atoms, number of ions dan juga number of mole. Okay, let's see this soalan. Quinine C20H24N2O2 is a compound extracted from this tree which is traditionally used to treat malaria. If given 1.08 gram of quinine sample, calculate the molecular mass of quinine, number of moles, number of molecules of quinine, number of hydrogen atoms in the quinine, and also the mass of carbon atoms in grams. So in order to answer this soalan, ada satu benda yang sangat penting yang awak kena ingat. Okay, yang awak kena tahu iaitu this formula. Okay, so it is very important for you to know the relationship between 1 mole of anything with its Avogadro numbers dan juga equals to their relative molecular mass or relative atomic mass. So previously dalam di sekolah menengah mungkin awak dah belajar okay, nak cari number of atoms or number of molecules, okay, maybe you have to darab or bahagi dengan Avogadro constant. Okay, but how you can be so sure? Nak darab ke nak bahagi? Okay, nak darab ke nak bahagi dengan Avogadro constant? So inilah cara dia, inilah benda yang awak kena pegang selalu. Okay, so daripada this persamaan, okay, general statement yang ini, 1 mole of anything is equals to its Avogadro constant numbers, okay, dan juga dia adalah bersamaan dengan MR ataupun AR. Okay, so di sini we can see that 1 mole of molecule adalah bersamaan dengan Avogadro numbers for molecules, which is number of molecules, dan bersamaan dengan its molecular mass ataupun relative molecular mass. Okay, dan kalau awak cari tentang 1 mole of atom, so this 1 mole of atom akan bersamaan dengan its number of atoms, okay, in these Avogadro numbers, okay, dan bersamaan dengan relative atomic mass of the atom. Okay, dan 1 mole of ion akan always bersamaan dengan number of ions, okay, Avogadro numbers of ions, dan bersamaan dengan sama ada relative molecular mass ataupun relative atomic mass. Okay, so yang paling penting adalah you kena ingat formula 1 mole of anything akan bersamaan dengan number of molecules ke, atoms ke, particles ke, okay, dalam Avogadro numbers, dan bersamaan dengan its molar mass ataupun relative atomic mass. So ini formula yang paling penting yang kita kena ingat, okay, supaya awak akan lebih sure sama ada nak darab ataupun bahagi dengan Avogadro constant in order to find number of molecules, number of atoms or number of ions. Okay, kita start dengan soalan ini. If given a 1.08 gram of quinine sample, calculate the molecular mass of quinine. Okay, molecular mass ni benda apa? Ni samalah juga dengan MW lah, molar mass. Okay, so nak kira molar mass seperti biasa, you have to refer to periodic table. Okay, cari berapakah AR untuk carbon, hydrogen, nitrogen dan juga oksigen. Dan awak tambahkan semua. Okay, the unit is in gram per mole. Next, to find number of moles of quinine. So, you have to remember the formula to find number of moles. So, number of moles of quinine. The formula will be mass in gram over molar mass in gram per mole. Okay, di level metrik ni awak tak perlu hafal unit for your final answer. Okay, so what you have to do adalah masukkan unit in the middle of your calculation.
So by doing this bahagi, you will get 3.333 darab 10 kuasa negatif 3. And for the unit, gram atas, gram bawah bahagi. So kita tinggal 1 bahagi per mol. So the unit will be dalam mol. That easy. Okay, so now kita nak cari pula number of molecules of quinine. So ingat, nak cari number of molecules, kita mesti kena gunakan general statement tadi. Okay, iaitu kalau kita ada 1 mol of quinine, so number of molecules dia adalah, kenapa number of molecules? Sebab quinine ini adalah molekul. Okay, so 1 mol of quinine bersamaan dengan 6.02 darab 1023. Number apa ni? Number of molecules. Kenapa number of molecules? Sebab quinine ini adalah molekul. So ingat general statement ini. Okay, always write this general statement first. Okay, so ni kalau 1 mol bersamaan dengan Avogadro numbers molecules. Tetapi dalam calculation kita tadi, kita dah jumpa dah the real number of mole of quinine, iaitu 3.3333 darab 10 kuasa negatif 3 mol. So kalau kita ada this amount of mole yang sebenar, so berapakah nilai X dekat sini? Iaitu the real number of molecules. So nak dapatkan jawapan ni, maka awak kena buat darab silang. Okay, so kumpulkan X dengan 1 mol ni di sebelah kiri. Okay, and these two numbers di sebelah kanan. So from here, you kumpulkan ini bersama-sama di sebelah kiri dan yang ni di sebelah kanan. So these two akan jadi faktor dia akan mengambil operation darab. Okay, dan ini akan mengambil operation darab juga di sebelah kiri, ini di sebelah kanan. Right? Lepas tu you rearrange the equation. So 1 mol ni you bahagikan dekat bawah lah. Okay, so you akan dapat this jawapan untuk number of molecules. Okay, so now kita nak cari pula untuk number of hydrogen atoms, okay, in the quinine molecule. So we know that dalam 1 mol of quinine tu apa dia? C20H24N2O2. Okay, dalam 1 mol of quinine mengandungi, okay, ataupun terdapat sebanyak 24 mol of hydrogen. So just now we have found the number ataupun the real number of molecule untuk quinine. So nak cari number of hydrogen atoms bermaksud awak kena darab sahaja dengan number of molecules sebenar yang kita dah cari tadi. Okay, so your final answer must be in 4 decimal points, and even in your calculation as well, mesti kena ambil sehingga 4 decimal points so that you can get the most accurate jawapan. Okay, so since hydrogen itu adalah atom, so kena labelkan di belakang ini unitnya adalah atoms. Okay, next. Find mass of carbon atoms in grams. Okay,
nak cari mass. So basically, bila nak cari mass, you mesti kena ada number of mole. Ini dia punya kaitan yang paling rapat. Okay, antara dua ni. Nak cari mole, kena ada mass. Nak cari mass, kena ada mole. Okay, they are so interrelated. So bermaksud di sini, awak kena cari dahulu number of mole untuk carbon atoms. Okay, in this quinine sample. So before this, in the previous soalan, kita dah jumpa number of mole untuk quinine sample. Okay, so refer pada this formula. In this 1 mole of quinine sample, we have sebanyak 20 mole of carbon atoms. So what you have to do first adalah buat perkadaran dahulu. Okay, perkadaran for general. 1 mole of quinine, okay, is equivalent ataupun mengandungi 20 mole of carbon atoms. Okay, so just now we have found the real number of mole of quinine. Okay, yang 1.08 gram tu kan. Dah cari dah dia punya number of mole yang sebenar, which is 3.3333 darab 10 kuasa negatif 3 mole. So, by now you boleh carilah, okay, the real number of mole untuk carbon atoms. Okay, so now dah jumpa dah number of mole untuk carbon. So next we can find the mass of carbon atoms. So nak cari mass of carbon, gunakan formula number of mole equals to mass over molar mass. So to find the mass, the mole here mesti kita darab dengan molar mass. Mole and per mole boleh cancel, dapat semula unit gram. So this is the mass for carbon atoms in gram in this quinine sample. Senang je kan? Very easy. Okay, next. Calculate the number of moles of Na plus ions in 25 gram of sodium carbonate. Okay, so what you have to do first? Kita ada mass, tapi mass ini adalah untuk sodium carbonate. So ingat, bila ada mass, yang paling senang, paling dekat kita boleh cari adalah moles. So cari moles dahulu untuk sodium carbonate. Okay, so done. Now nak cari pula number of moles untuk Na plus ion. So dalam sodium carbonate kita ada sebanyak 2 mole Na plus dan 3 moles carbonate ion. Okay, so we are looking for 2 moles Na plus. So you can do the perkadaran. In 1 mole sodium carbonate, okay, equivalent to or mengandungi sebanyak 2 moles Na plus ion. So to find the number of moles of Na plus ion, kita ambil the real mole of sodium carbonate tadi. Okay, you nak cari N for Na plus. So again, you can do this darab silang and finally you can get the answer. Okay, we have done for this part. Okay, next soalan. How many moles of potassium ions K plus
are present in this number of molecules of K3PO4. Okay, so in this soalan kita ada number of molecules of K3PO4. Okay, number of molecules. So bila you ada number of molecules, apa yang awak boleh cari dahulu? Okay, so kalau awak start, always remember our general statement. Okay, iaitu 1 mole of K3PO4 okay, is equivalent to ataupun berkadaran dengan Avogadro constant. Okay, it's Avogadro constant molecules. Okay, kenapa molecules? Sebab ini pun molecules. Okay, ataupun compound. So, ini pun akan jadi number of molecules. But now in this soalan, kita ada the real number of molecules of potassium phosphate. So, number of molecules masuk dekat mana? Tulis balik di sebelah number of molecules, which is di sebelah kanan. Okay, so hence by doing this, maka kita nak kena cari mole untuk K3PO4. So macam biasa kita buat darab silang. Okay, so kumpulkan ini sebelah kiri, ini di sebelah kanan. And finally jadikan ini sebagai tajuk. So bermaksud bila ini darab dengan yang ini sebagai tajuk, yang ni bawa juga ke sebelah kanan. So dia akan jadi apa? Bahagi. Okay, so now kita dah dapat number of mole untuk potassium phosphate. Tetapi we are looking for number of moles untuk potassium ions dalam potassium phosphate. So dalam potassium phosphate okay, mengandungi sebanyak 3 mol K+ dan 1 mol phosphate ion. So bila kita nak cari number of mole untuk potassium ion, so we use the perkadaran iaitu dalam 1 mol potassium phosphate okay, contains mengandungi 3 moles of K+ ion. So sekiranya kita ada the real mole is 1.3006 mole, so you can find number of moles of K+ ions. So again, boleh buat darab silang if you are unsure tentang nak bahagi ke ataupun nak darab. Okay. So next, from the above data, calculate the number of K+ ions in K3PO4. So now awak nak cari number of ions. Okay, of siapa? Of K+ sahaja. So again, nak cari number of ions ke, number of atoms ke, number of molecules ke, kita mesti kena pakai general statement. Okay, yang mula-mula tadi tu. So ingat yang itu, iaitu 1 mole of anything equivalent to Avogadro constant. So in this case, bila kita nak cari untuk number of ions, so 1 mole of K+ bersamaan dengan Avogadro constant okay, of number of ions. So di sini nak cari untuk K+, so mesti kita kena ada number of mole yang real untuk K+. And tadi kita dah pun jumpa, iaitu sebanyak 3.9019 mole. Okay, masukkan dekat sebelah mole. So yang ni will be our X lah yang kita nak cari. So again, nak kena buat apa? Darab silang. Okay, so now you can settle lah. So X iaitu number of ions of K+ equals to the real number of mole darab dengan Avogadro constant ions.
Okay, so dapatlah nilai untuk number of ion. So apa-apa pun ingat kita mesti kena gunakan general statement. Okay, so this is for kalau awak tak tahu ataupun confused lah kan. Nak darab dengan Avogadro constant ke ataupun nak bahagi dengan Avogadro constant. Okay, so certain benda you tak payah hafal. You have to fahamkan. So bila you fahamkan general statement ni dan hubungan antara dua nilai yang kita ada ni, insyaAllah okay, you boleh very sure lah nak darab ataupun nak bahagi. Okay, chemistry is easy. Bukan semua benda awak kena hafal. Alright? Okay, next. Calculate the number of atoms in 58.7 gram of ammonium nitrate. So again, soalan minta awak cari apa? Awak nak kena cari number of atoms. Okay. So ini benda apa? Ini adalah molekul ataupun compound. Okay. Tapi soalan minta awak cari number of atoms. Okay. Mass yang diberi ini pun ini adalah mass untuk molekul. Okay, so awak tak boleh direct cari dahululah number of atoms. Okay, so di sini bila ada mass untuk molekul, maka yang paling dekat awak boleh cari apa? Daripada general statement kita tadi, of course you have to find number of molecule. So again, tulis general statement. 1 mole of ammonium nitrate. Okay, bersamaan dengan its Avogadro constant. Benda apa ni? Number of molecule. Okay, so according to this perkadaran, we need to have number of mole untuk ammonium nitrate dahulu. So what you have to do first, cari dahulu number of mole untuk ammonium nitrate. So mole ammonium nitrate. Okay, mass over molar mass. This is mass over molar mass. So the molar mass is 64.0 gram per mole. Okay, so by having the number of mole of the ammonium nitrate, so then kita masukkan dalam this general statement. So you akan cari nilai X. Okay, so again, darab silang. So what is X? X adalah number of molecule. Alright, so since kita dah ada number of molecules, then barulah kita boleh cari number of atoms. Okay, so tengok balik dalam formula of ammonium nitrate, kita ada NH4NO2. So berapa molekul kat dalam sini? Berapa atoms yang kita ada dalam sini? Kita ada 4, tambah dengan 1 ni 5, 6, 7, 8. So, to find number of atoms, so what you have to do adalah ambil semula number of molecules tadi. So, number of atoms equals to dalam satu molecule of ammonium nitrate just now, kita ada sebanyak 8 atom. So, darab dengan 8 atoms. Okay, so that will give you the answer. Okay, so again di sini, okay, kalau awak tak pasti nak kena buat apa, darab ke, bagi dan sebagainya, you boleh gunakan this general statement. Okay, this general statement ni akan sangat-sangat membantu awak. Okay, but you have to make sure bila you dapat soalan, kena fahamkan dahulu mass ini yang diberi untuk siapa. Okay, molekul ke untuk atoms. Alright, so kalau diberi mass untuk molekul, of course daripada mass, ingat lagi tak kita punya tips yang sebelum ni, kalau kita ada mass, yang paling senang kita mesti kena cari mole. Okay, sebab mass dengan mole ni they are very interrelated. Ada mass boleh cari mole, ada mole boleh cari mass. Okay, so since mass ini adalah untuk molekul,
Maka you boleh cari number of mole of that molecule first, and then once dah dapat mole, tengok general statement. Okay, kita boleh cari its number of molecule. Okay, so once we have got the real number of molecule di sini, sorry. So you just have to lihat semula berapa banyak atoms yang kita ada di dalam ammonium nitrate, and you just simply darabkan dengan bilangan atom sahaja untuk nak mendapatkan number of atoms. Okay, that simple. Okay, alright. So this is our last soalan in this revision. Soalan yang melibatkan molar volume of gases. When potassium chlorate 5 solid is heated strongly, oxygen gas is liberated. Maksudnya apabila kita panaskan this potassium chlorate, oxygen gas is liberated, dibebaskan. Okay, so let's answer these 3 soalan. Alright, so we are now referring to this chemical equation. A sample of potassium chlorate released 48 decimeter cube of oxygen gas at STP. So how many moles of oxygen gas are there? So di sini kita ada nampak ada beberapa terms. Okay, yang kita kena clarifikan dahulu. So first of all, decimeter cube. So di sini you have to tahu iaitu 1 decimeter cube also equivalent to 1.0 liter. Okay. The other one adalah STP, Standard Temperature and Pressure. Okay, so what are the conditions for standard temperature and pressure? So ini you have to memorize. Temperature untuk STP adalah 0 degree Celsius ataupun 273.15 Kelvin. Okay, pressure is 1.0 atm. Okay, and the molar volume adalah sebanyak 22.4 decimeter cube. Okay, ini untuk STP. We do have another condition iaitu RTP. RTP tu benda apa? Room temperature and pressure. Okay, so untuk room temperature and pressure RTP, the temperature is 25 degrees Celsius ataupun 298.15 Kelvin. Pressure still the same, 1 atm. But the molar volume is 24.0 decimeter cube. Okay, so untuk molar volume, okay, these two conditions ni awak kena ingat. Okay, apa condition untuk RTP dan apa conditions untuk RTP, STP dan juga RTP. Okay. Alright, so now kita nak cari how many moles of oxygen gas are there pada STP. So, what we can do adalah, okay, since kita hanya ada volume untuk oxygen gas saja, so volume kita boleh relatekan dengan molar volume lah. Okay, so apa dia punya general statement dia? So kalau untuk STP, the general statement adalah 1 mole of any gas, okay, is equivalent to 22.4 liter. Okay, so ingat STP, RTP ni kita hanya gunakan untuk siapa? Untuk gas sahaja. Okay, solid tak boleh, liquid tak boleh, aqueous pun tak boleh, hanya untuk gas sahaja. Okay, so our general statement adalah yang ini. This is our general statement. Right, 1 mole of gas equals to 22.4. Kenapa kena pakai general statement ni? Mungkin ada antara awak yang masih confused. Nak darab ke nak bahagi dengan 22.4? Okay, alright. So now, since kita dah ada 48 decimeter cube di sini, so masukkan liter itu di bahagian liter jugalah. Okay, di sebelah liter. So bermaksud 48 tu will be di sebelah kanan as well. Okay, so by doing this, maka kita boleh cari yang sebelah kiri iaitu N untuk oksigen. So again, nak kena buat apa? Darab silang. Okay, so yang ni, this mole and yang ni kumpulkan di sebelah kiri. Ini kumpulkan di sebelah kanan. Okay, and finally, awak solvekan ikut mathematical procedure seperti biasa. So that will be mole oxygen equals to 48.0 bahagi dengan 22.4.
Okay, so that will give you 2.1429. Ambil sehingga 4 titik perpuluhan. Okay, so now you dah nampak, oh sebenarnya nak cari mol oksigen, you have to bahagi. Okay, tak boleh darab. Alright, so that's why I kata bukan semua benda dalam kimia, okay, you have to memorize. You just need to understand saja. Yang penting kalau awak berpegang kepada general statement di atas ni, insya-Allah everything will be okay. Okay, next. How many molecules of oxygen are there in that 48 decimeter cube of oxygen gas? So again, soalan ini, dia nak awak cari apa? Nak cari how many molecules. Bermaksud, soalan minta awak cari number of molecules. Okay, so nak cari number of molecules, kita nak kena ada apa? Ingat balik general statement kita. 1 mole of oxygen gas molecule equivalent to Avogadro numbers. Okay, numbers of apa ini? Numbers of molecules lah. Okay, kerana oksigen ini pun adalah molecules. Okay, so nak cari number of molecules which is here, kita mesti kena ada the real number of mole untuk oxygen gas. Okay, so just now awak dah jumpa dah. Okay, the value adalah, masukkan di sebelah mole lah. 1429 mole. Okay, so hence you can find something yang di sebelah kanan ini. So again, darab silang. Okay, so this is the answer. Alright, now this is our very last soalan. Calculate the volume of oxygen gas evolved at STP when 0.5 gram of potassium chloride is heated. Okay, so di sini kita ada STP condition. Okay, nak cari apa? Volume untuk oxygen gas. Dan kita ada mass. Okay, tapi mass ini adalah untuk potassium chloride. So the 0.5 is for here, potassium chloride. Okay, tapi kita nak cari apa? Kita nak cari V untuk oksigen. Okay, so nak cari volume, probably of course before that, kita mesti kena ada N untuk oksigen lah. Okay, ingat balik. General statement molar volume of gases at STP. Okay, iaitu 1 mole of gas bersamaan dengan 22.4 liter. Nampak tak? Nak cari volume, kena ada N. Okay, so that's why nak cari V dekat sini, kita kena ada N dahulu. Okay, but now we don't have the N untuk oxygen gas. Okay, belum jumpa N. But we have mass untuk potassium chloride here. So, buat step by step. Okay, siapa yang ada mass, cari N untuk dia dahulu. So, the first step ini adalah kita cari mole of this potassium chloride. Okay, so now we have found number of mole untuk potassium chloride. Okay, so again tadi kita dah discuss, kita dah bagi tahu, iaitu in order to find volume of oxygen gas, we need to find dahulu mole untuk oxygen gas. Okay, memandangkan these two berada dalam chemical equation, maka kita boleh gunakan stoichiometry ratio. Okay, to find number of mole of oxygen gas daripada our known. Okay, ataupun yang dah tahu, mole yang dah tahu iaitu mole daripada potassium chloride tadi. So, do the perkadaran.
Okay, so if you are unsure nak kena darab ke nak kena bahagi mole yang dah jumpa tadi tu, okay, dengan Stoichio ratio kita, maka you can do this general statement jugalah. Okay, so from here you boleh nampak mana yang nak kena darab, mana yang nak kena bahagi, and then selesaikan ikut prosedur maths yang biasa. So, mole of oxygen gas now will be okay, so we have found number of mole untuk oxygen. So next, we can find volume of oxygen at STP. Okay, so now, so daripada number of mole of oxygen yang awak dah jumpa tadi, okay, nak cari volume of oxygen gas, okay, if you still unsure nak darab ke nak bahagi dengan its molar volume 22.4 ni, again you can use this general statement. Okay, so 1 mole of oxygen gas equals to 22.4 liter. So mole yang dah jumpa tadi tu masukkan di sebelah mole. Okay, so from here you boleh buat lah. Okay, darab silang to get the volume untuk oxygen gas. Okay, so that will be the answer. So macam mana? Senang je kan? Mudah sangat-sangat. Okay, chemistry is really easy, super easy awak. Okay, you just have to understand the concept. Okay, bukan semua benda awak kena hafal. Okay, so mana yang tak perlu hafal, kurangkan menghafal, tapi focusing on understanding. Okay, faham is better than memorizing. Alright? Okay, so till here. Jumpa awak dalam kelas esok. Assalamualaikum. Bye. Have fun in your learning.